seperti biasa kita akan baca kitab iaitu kitab yang disusun oleh al-alama al-imam al-syekh al-habib Umar bin Hafiz hafizahullah wa ra'ah iaitu seorang alim kabir yang mana telah bertukus lumus untuk menyebarkan dakwah di dunia ini baru-baru ni beliau datang ke bumi Malaysia kita semalam baru balik Tiga hari tiga malam Ha, jadi saya tiga hari tiga malam, saya cuti saya punya kuliah, saya duduk di Kuala Lumpur tiga hari tiga malam. Sebab kedatangan pengarang kitab ni, ha, guru mulia kami iaitu Sayyidil Habib Umar bin Habib. Ada satu majlis yang dibikin di Masjid Putrajaya dua hari lepas. Masjid Putrajaya ni Pak Cik besar betul tak? Kubah dia pun saya rasa dah besar macam macam setengah stadium bola. Aku ha, kubah dia je. Tapi rupanya saya ingatkan masjid itu dah besar, jadi cukup untuk memenuhkan semua orang. Tapi bila saya nak keluar semalam, rupa-rupanya masjid itu tak cukup besar. Orang berpusu-pusu daripada Masjid Putrajaya sampai ke Jabatan Putrajaya. Semalam di Masjid Sya'alam. Masjidnya pun besar. Penat nak datang ke nak nak jalan daripada parking ke Musola. penat. Jauh. Saya ingat masjid tu dah besar. Rupanya masjid tu pun tak cukup besar lagi. Penuh manusia sampai keluar. Jadi ini menunjukkan bahawasanya manusia ini ada sebahagian lagi manusia yang masih mencintai kepada ilmu. Di antara kemuliaan yang Allah berikan. kata guru kami, Sayyidil Habib Umar. Kemudian ada seorang lagi ulama yang hebat di dunia ni. boleh dikatakan nombor satu. The number one in the world. Kalau orang pergi belajar azhar, tak belajar dengan dia, mesti rugi. Nama beliau Al-Imam Al-Syeikh Nuruddin Ali Al-Jum'ah. Ah. Ha, nah, Syekh Ali Jum'ah ah dia seorang panggil. Ulama nombor satu di dunia sekarang mantan mufti agung negeri mesir negara mesir kita terkenal mesir ini sebagai satu gedung ilmuan Islam sehingga kan gedung ilmuan Islam ini belajar di mesir ini percuma kalau abah nak pergi mesir nak belajar dekat azhar ni percuma tak perlu bayar ha duduk je meja yang kita pakai tu adalah meja yang datuk nenek moyang kita pakai mesir ni berkat. Tetapi Maha Suci Allah Ta'ala, Allah Ta'ala pilih dua orang alim kibar, dua orang alim kabir. Iaitu Syekh Ali Jum'ah dan Sayyidil Habib Umar bin Hafidh. Sama-sama duduk di negara kita di dalam satu majlis. Pakcik, nampak macam biasa. Mungkin kita rasa, oh ni program biasa je Ustaz. Orang boleh panggil datang. Memang nampak macam biasa. Tak dinafikan tetapi kata Sayyidina Ali karamallahu wajha intabihu ala firasatil mu'min li'annahu yazuru bin nurillah berhati-hati dengan pandangan orang mukmin kerana apa? kerana mereka melihat dengan nurnya Allah Taala. Jadi orang alim ni, orang soleh ni, alim ulama ni dia takkan buat satu benda melainkan perkara itu ada isyarah daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi nombor satu dengan nombor dua. Ulama yang paling terpengaruh dalam dunia era abad sekarang ini. Berkumpul dalam satu tempat. Iaitu di Masjid Putrajaya. Jadi tandanya apa? Tandanya Allah Ta'ala mencurah-curahkan rahmat di negara kita. Kesan daripada dakwah ilmu mereka ini. Maka semua hari ini manusia. Walaupun ahli maksiat sekalipun. Berada di dalam naungan rahmat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Hari ini kita duduk dekat surau. Mungkin ada dalam 20 orang, 15 orang lah. Tetapi hakikatnya rahmat yang Allah turunkan dekat surau ni bertebaran kepada seluruh karya yang ada di tempat kita. Ha, jadi orang maksiat sebenarnya menumpang rahmat daripada orang yang melakukan ibadat. Ini hak. Sebab apa dunia masih utuh tidak kiamat? Ha, tertanya kan kita. Sebab apa sebab utuhnya dunia ini masih belum kiamat kerana masih ada orang macam abah ni semua. Kerana masih ada orang yang menyebut lafzul jalalah, yang menyebut nama Allah pada lisan mereka. Jadi maksudnya orang yang bermaksiat di disko, orang yang bermaksiat dekat luar sana, mereka menumpang rahmat yang Allah berikan kepada orang yang beribadat macam ibu dan abah. Ha, jadi ini satu kemuliaan. Jadi kita nak berharap supaya Allah kekalkan kita dalam suasana ini dan matikan kita dalam keadaan rahmat ini. Amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah kita akan baca pertama sekali hadis yang berkenaan tentang hak orang muslim. Kalau hari ini kita sebut contohlah contoh. Orang Melayu dia ada hak bumi putera, betul tak? Tapi orang Islam pun dia ada hak dia juga. Bila mana sesuatu perkara disebut dengan nama hak, maka bermaksud hak ini boleh dituntut antara satu sama lain. Saya boleh tuntut kepada Abah, Abah boleh tuntut kepada saya. Jadi ini maksud kepada hak. Maka hak orang Muslim ni ada beberapa hak. Sebenarnya ada banyak. Tetapi dalam ni disebutkan lima sahaja. Iaitu hak antara kita dengan orang Muslim yang lain. Mu'amalat saya dengan mu'amalat orang Muslim yang lain. Mu'amalat pakcik dengan orang Muslim yang lain. Kalau tak ditunaikan tanpa keuzuran, maka kita takut orang Muslim ni tuntut kita di hari akhirat nanti. Alangkah sedihnya. Satu tapak nak masuk ke dalam syurga Tetapi akhirnya ditarik oleh seseorang Peristiwa ni akan terjadi Nanti di hari akhirat nanti ada orang Muslim Ada orang yang beriman Punya amal sangat banyak Punya ibadat sangat besar Dimuliakan Allah Ta'ala nak masuk syurga tetapi bila setapak lagi nak langkah masuk syurga ditarik oleh ditarik oleh para malaikat. Ditanya lima kenapa? Rupanya ada hak antara orang Islam yang lain yang tidak ditunaikan. Jadi lima hak ni nak kena ambil cakna. Kalau tak buat tanpa keuzuran hati-hati. Sebab apa? Sebab takut nanti di hari akhirat kita kena tuntut nanti. Apa lima hak ni? Pertama sekali sabda baginda Rasulullah SAW raddut tahiyya wa ijabatul da'wah wa syuhudul janaza wa iyadatul marid wa tashmitul atasi idha hamidallah nah, lima je pertama sekali adalah raddut tahiyya raddut tahiyya ni adalah satu sunnah yang telah ditinggalkan oleh umat Islam pada hari ini raddut tahiyya ni maksud dia uh, kashfus salam memberi salam Ataupun menjawab salam. Hari ini orang, dia beri salam dekat orang yang dia kenal. Ha, kalau dia tak kenal, dia tak nak beri salam. Ha, tapi satu budaya yang bagus kalau kita pergi ke negara-negara Arab Timur Tengah. Ha, orang Arab ni, dia ada satu tabiat. Walaupun dia tak kenal, dia akan kashfus salam. Dia beri salam. Ha, jadi kita akan tengok dia macam mesra tau. Dia lalu je, Assalamualaikum. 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 Memberi salam ni hukum dia sun sunnah. Tetapi menjawab salam hukum dia wa? wajib. Tapi terkadang menjawab salam ni hukum dia haram. Ha. Bila masa menjawab salam, eh kadang-kadang bukan menjawab, memberi salam ni hukum dia haram. Ha. Bilakah masa dia contoh kita pun lalulah anak muda saya kan Lalu depan kedai Nampak anak dara Saya pun cakap Assalamualaikum Lepas tu saya tambah Tak jawab dosa ha. Ini hukum dia ha? Haram ha, Tak boleh Jadi Memberi salam ni Iaitu hak antara muslim dengan muslim yang lain Dalam hadis yang lain Nabi pernah bersabda Nabi kata Iza laqiya ahadukum akhahu fal yusallim Apabila kamu bertemu dengan muslim yang lain, falyusallim alaih, maka beri salam kepada orang orang tersebut. Ustaz, macam mana kalau orang bukan muslim? Tak payah beri salam. Sebab salam ni adalah kehormatan bagi orang Islam. Saya rasa mungkin kita pernah dengar cara jawab salam kalau orang non-muslim beri salam kan? Ha, dia akan sebut wa'alaikumussalam tu kan ha, Iaitu celaka ke atas kamu Tapi maksud celaka tu bukan celaka dia Celakalah keimanan dia Sebab dia tak beriman pada Allah Ta'ala ha, Tapi kalau nak mudah Tak nak pening kepala Kalau orang bukan Islam beri salam Tak payah jawab ha, Itu lebih mudah Jadi memberi salam ni Nampak macam kecil Tetapi hakikatnya inilah diantara Hak yang pertama Iaitu antara Muslim dengan Muslim yang lain. Ini yang pertama. Kemudian yang kedua, wa'ijabatul da'wah. Ijabah ini adalah penerimaan memenuhi undangan yang diundang. Contoh, saya ada anak, kahwin. Kemudian buat doa selamat. Saya pun cakap, pakcik-pakcik pak semua, nanti datang jemput hadir ke, ke walimah kami. Jadi kita tak ada keuzuran. Kalau ada keuzuran, cerita lain. Kita tak ada keuzuran. Dan yang jemput ni pun orang Islam kita, saudara kita, kawan kita. Dan kita tak memenuhi undangan ni. Maka hakikatnya kita tak memenuhi hak antara Muslim dengan Muslim yang lain. Kadang-kadang, memenuhi undangan ni pun haram hukum dia. Bila masa, contoh. Pakcik semua jemput datang rumah saya. Ada buat apa Ustaz? Kita ada buat pesta muda-mudi mandi buih. Ha, contoh. Pakcik pun datanglah dengan semangatnya. Nah, ini ha? haram. Haram menerima undangan yang diundang. Nah, ini yang kedua. Iaitu wa'ijabatul da'wah. Jadi selagi mana undangan itu adalah undangan... Yang diredai oleh Allah, tak melanggar syariat, maka boleh hak orang Islam dengan orang Islam yang lain. Yang ketiga, wa syuhudul janazah. Syuhudul janazah ni besar maksud dia. Iaitu yang pertama sekali menghantar jenazah ataupun melihat jenazah. Contoh kita ada jiran yang meninggal, ha, tuafi kan, dia meninggal, wafat. Kemudian kita pun katalah dengan orang saya tak nak pergilah dia meninggal. Sebab apa yang tak nak pergi dia meninggal? Oh, ini orang ni dulu dengan saya macam tak ngam sangat. Jadi biarkanlah dia. Dia punya hal lah. ini tak boleh. Ini salah. ini di ini tergolong dalam golongan orang yang tak memenuhi undangan yang tak memenuhi hak antara muslim dengan muslim yang lain. Dia tak memenuhi jemputan tu, dia tak datang melihat jenazah tu hanya kerana perasaan hasad yang terbuku di hati. Ha, ini tak betul. Ha, ini telah melanggar antara hak Muslim dengan Muslim yang lain. Jadi bila mana ada seseorang meninggal orang Islam, ha, kita kena pergi. Terutamanya orang Islam tu adalah orang yang warak. Ha. Ataupun orang yang soleh. Ahli masjid. Wah, ini kadang-kadang boleh jadi bonus untuk kita. Sebab apa dicakap bonus? Dulu ada satu kisah di Hadramut. Di Yaman tempat saya belajar ni ada satu kisah. Ada seorang ni dia beli satu daging. Daging ni besar lah. Jadi daging ni dia beli, dia ikat di belakang badan dia. Kemudian di dalam perjalanan bila nak balik daripada pasar, di masjid ada orang meninggal. Ha, jadi yang bawa daging ni pun kata, oh tak apalah, berhenti je lah. Kita semayang jenazah kan. Dia pun semayang jenazah. Jadi ba'da solat jenazah, selepas solat jenazah, dia pun balik rumah, daging yang dibeli ni direbus di dalam di dalam air. Rebus satu jam tak empuk. Rebus tiga jam tak empuk. Rebus lima jam tak empuk. Rebus satu hari tak empuk. Rebus tiga hari tiga malam tak empuk. Wah, ini daging special ni. Daging wakyu pun tak macam ni kan. Ha, jadi ini orang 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 yang beli daging ni pun datang kepada alim. Ha, datang kepada orang alim tanya. tanya ya syekh. Pemaktu halal lam. Aku dah masak dah daging ni. Dah rebus dah. Ha, daging mayat terbah. Tapi dia tak masak. Jadi syekh ni pun tanya, apa yang kau buat sebelum kau beli daging ni? Jadi orang ni pun kata, saya tak ada buat apa-apa pun. Saya pergi pasar, balik pasar. Tapi setahu saya, saya ada singgah semayang jenazah dekat masjid. Ah, Jadi kata syekh ni apa? Kata syekh ni, di antara fadilat semayang jenazah ni, kalau orang yang kita sembahyangkan tu orang yang direbai, orang soleh wali ke orang saleh ke ahli zikir ke ahli solat ke dan sembahyang jenazah tu diijabah diterima oleh Allah taala maka daging itu takkan boleh dibakar walaupun dibakar di dalam api neraka sekalipun. Jadi maha suci Allah taala Allah zahirkan benda ini. belum masuk neraka lagi rebus pun tak tak empu. Ha, ini fadilat datang, solat jenazah. Jadi kalau ada jiran kita, ada ahli kariah kita meninggal, kita datang raikan dia. Ha, kita persembahkan penghormatan yang terakhir untuk dia. Menunaikan hak Muslim dengan Muslim yang lain. Ha, jadi kalau antara kita yang kita kenal ni ke ahli karya kita, kalau kita tahu ada yang wafat, maka kita raikan dia. Barangkali dia orang soleh. Kita tak tahu di belakang kita apa ibadat dia. Mungkin setiap malam dia tahajud ke? Mungkin setiap hari dia selawat 10,000 ribu kali ke? Dan Allah Ta'ala terima dia sebagai seorang hamba. Allah reda dia. Alangkah indahnya. Maka daging kita ni tak boleh dibakar. Walaupun dibakar dengan api neraka Allah Subhanahu SWT. Ha, jadi ini yang ketiga. Yang keempat, wa'iyadatul marid. Ha, ini pun perkara yang telah ditinggalkan. Kalau tuan-tuan nak tahu hospital ni ha, patutnya dia dah boleh tukar nama. Ha, dia jangan letak nama hospital, dia letak nama apa? Dia letak nama rumah rahmat. Sebab apa? Sebab orang yang sedang sakit ni sebenarnya berada di dalam rahmat Allah Taala. Jadi hak yang keempat antara muslim dengan muslim yang lain adalah wa'iyadatul marid menziarahi orang yang sakit ha. kalau dahulu orang-orang soleh ni kalau dia tak sakit lebih kalau dah lebih 40 hari dia tak marid tak sakit hati mula resah bukan dia minta sakit tapi dia dah rasa macam wah ini adakah saya ni jauh daripada rahmat Allah? Adakah saya ni sedang terhindar daripada rahmat Allah? Tapi hari ini kita punya faham, saya punya faham, orang kita punya faham bila sakit ni ah musibahlah ni. Ah. Saya kena macam ni kencing manis oh ini musibahlah, saya susahlah nak buat aktiviti saya. Tak, sebenarnya orang sakit ni Allah Taala tengah ampunkan dosa dia. Allah Taala tengah rahmati dia. Para malaikat ni berbondong-bondong datang tengah mendoakan dia. Jadi kalau ibu dan ayah sakit, ikhtiar tetap ikhtiar. Tapi jangan mengeluh. Sebab apa? Sebab sakit ni adalah bentuk penghapus dosa yang Allah Taala sedang hapuskan dosa kita di dalam kehidupan kita. Dulu ada seorang wali Aa, nama dia Al-Imam Al-Imam uh, Sayyidil Gutub Al-Habib Abdul Gadir bin Abdul Rahman Segaf Ini Gutub Apa maksud Gutub? Bukan kutub Utara ha, kan? Gutub ni maksud dia Ketua para wali pada zaman dia aa, Dia meninggal pada tahun 2010 Ilam akta. kalau saya tak silap Nanti boleh tengok kat Google Nama dia Al-Imam Sayyidil Gutub Al-Habib Abdul, Al -Habib Abdul Gadir bin Abdul Rahman Segaf. Duduk di Jeddah. Ini Gutub. Ketua para wali pada zaman dia. Jadi Al-Imam Abdul Gadir bin Abdul Rahman Segaf ni. Sebelum dia nak wafat. Dia ni kena stroke. dia kena stroke. Pakcik ini Gutub tau. ini bukan ...bukan minta maaf cakap, bukan Tok Imam ke apa ke... ...bukan lebay ke, ini gutuk. Ketua para awliya. Allah Ta'ala uji sebelum wafat kena strok. Dia tak boleh bercakap, dia macam ni, dia duduk. Tapi, masa permulaan dia sakit... ...bila orang tanya dengan dia, ya Syekh, ya Habib... ...ditanya kepada dia kan... Mada tu fikir apa yang kau fikir bila kau ditimpa macam ni kan? Ha, ini jawapan orang soleh. Apa dia kata? Dia kata barangkali ini adalah adalah bentuk penghapus dosa yang Allah berikan kepada saya. Pakcik, kalau kita fikir, dia tak perlu pun cakap macam tu. Betul tak? memang betul dia manusia, dia ada dosa. Tapi kalau kita fikir, dia tak perlu pun cakap macam tu. Betul tak? Kan? Kebanyakan murid dia yang belajar dengan dia semua hari ini menjadi ulama paling masyhur di dalam dunia. kalau biasa pak cik tengok dekat internet di antaranya ada seorang muka dia bercahaya, putih muka dia. Al-Syekh Sayyidul Habib Ali Zainal Abidin Al-Jufri. tinggi-tinggi muka putih jambang. pakai serban berlapis-lapis. Habib Ali Al-Jufri, itu anak murid dia. Baru-baru ni meninggal seorang pemikir Islam. Nama dia Al-Sheikh Al-Imam Sayyidil Habib Abu Bakar Al-Adni. Ha, meninggal baru-baru ni. Satu dunia sedih. Ha, ini murid dia juga. Ha, yang masih hidup sekarang di antaranya guru saya lah. Sayyidil Habib Omar bin Hafiz. Dengan Habib Ali Al-Jufri. Ha, ini dua yang masih hidup. Seorang dah meninggal. Jadi kalau kita ikutkan dia tak perlu pun cakap macam tu kan Sebab amal dia Masya Allah Ilmunya pun lagi Masya Allah Dia bukan kalau kita tanya dia ilmu Dia bukan mahir sahaja mazhab syafi'i Dia mahir empat mazhab Dia bukan belajar tafsir Quran Al-Quran, Al-Quran Tafsir, tafsir Kena faham Quran, Al-Quran Tafsir ni ada banyak Ada tafsir bagawi Tafsir jalan lain Uh, tafsir Syarawi Ada tafsir Macam-macam tafsir Tafsir Marbawi ada Tapi ini imam Dia bukan belajar tafsir Tapi dia hafal seluruh kitab tafsir huh. Dia bukan belajar hadis Dia hafal ratusan ribu hadis Tapi bila nak wafat Allah uji dia dengan sakit strok Adakah ini musibah? Tidak ini maksudnya Allah Taala telah tanggalkan seluruh daripada daripada kekhilafan yang pernah dia lakukan. Jadi bila kita sakit, kita jangan mengeluh. Saya cakap untuk diri saya. Benda ni mudah cakap, memang mudah. Tapi situasi dia sangat sukar. Tapi hakikatnya orang yang sakit adalah orang yang sedang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sejauh mana kita sakit, makin kita sakit, maka makin besar lagi pengampunan Allah kepada kita disebutkan dalam hadis bila mana seseorang muslim tertusuk syuk ha, syuk ni apa syuk ni duri ha, duri kan sesumba tu bila mana seseorang muslim tercucuk duri dekat kaki dia maka itu pun Allah Taala sedang ampunkan dosa dia ha, sumba sikitlah sakit rasa dia kan tapi sakit terkena cucuk duri ni maka Allah Taala Allah Taala faghfarallahu lah Allah ampunkan dosa, dosa dia. Jadi mudah-mudahan kita sabarlah dengan kesakitan yang Allah ujikan kepada kita. Amin ya Rabbal Alamin. Jadi ziarah orang sakit ni adalah satu hak di antara muslim dengan muslim yang lain. Kalau kita ziarah orang sakit, jangan sekadar datang bawa buah tangan je. Ha, itu benda bagus. Tapi jangan sekadar datang bawa buah tangan. Tapi kalau ziarah orang sakit, datang ziarah, minta doa daripada mereka. Walaupun dia ni dulu hantu raya ke, ha, itu tolak tepi. Ustaz, macam mana saya nak minta doa kat kawan saya ni? Bengal kat tangan kau yang besar lagi. Ini hantu raya Ustaz dulu. Ha, jangan. Ha, minta doa dengan dia. Sebab apa? Sebab Allah Ta'ala tengah merahmati dia. Dan kita yang datang menziarahi dia, mendoakan dia. Doakan dia apa? Doakan dia supaya Allah beri kesembuhan. Allahumma yashfihi bishrifat an ajilan. Ya Allah Tuhanku, berilah dia kesembuhan yang segera. Ah ha, kita doakan dia. Ha, sebab bila mana kita doakan orang ni, maka hakikatnya doa itu berbalik kepada kepada kita. Jadi ziarah orang sakit, selain daripada kita bawa buah tangan, maka kita tatlubud doa. Minta doa daripada mereka. Sebab doa mereka berada di dalam ijabah daripada Allah Ta'ala. Allah tengah ambil rahmat daripada orang-orang macam ni. Allah beri rahmat dan Allah Ta'ala ambil doa-doa yang dia minta. Ha, jadi kalau jumpa orang sakit sentiasa minta doa kepada mereka. Yang kelima ha. Yang kelima ni lah yang boleh dikatakan hampir kalau 100% orang Islam mungkin yang buat benda ni hanya 2% je. Yang kelima ni apa? Ha. Yang kelima ni Watashmi tashmitul atasi idha hamidallah. Ah apa maksud dia? Maksud dia mendoakan orang yang bersin apabila dia telah bersin. Contoh, kita bersin kan? Saya bersinlah. lah. Lepas tu saya sebut apa? Alhamdulillah. Ha, jadi orang yang dengar saya sebut Alhamdulillah ni, contoh Pak Cik dengar saya sebut Alhamdulillah. Jadi Pak Cik doakan saya. Macam mana doa dia? Ya Alhamdulillah. Jadi saya yang dengar Pak Cik doakan saya, Maka saya pula doakan Pak Cik. Apa saya kena sebut? Yahdikumullah wa yasluhu balakum. Ba ha. Benda ni memang telah ditinggalkan oleh orang Islam hari ini. Ha. minta maaf cakap ustaz-ustaz pun tak buat Pak Cik. Ha. ustaz-ustaz yang pergi masjid yang mengajar agama pun tak buat benda ni. Kadang-kadang Ha, jadi hari ini kita nak kena hidupkan balik benda ni Sebab ini hak antara muslim dengan muslim yang lain Mulia tak doa ni? Mulia Dulu ada satu kisah uh, Ilham Akhtar kalau tak silap Saya pada zaman Nabi Allah Musa AS uh, Ketika Nabi Allah Musa AS di lautan Jadi di lautan ni masa tu lautan ni tenang uh, Maknanya tak ada ombak kuat lah Jadi Nabi Allah Musa AS waktu tu di atas perahu Tiba-tiba bila dekat laut ni kan dia berdengung betul tak? Jadi Nabi Allah Musa AS dengar ada orang bersin. Macam. Lepas tu orang tu sebut Alhamdulillah. Ha, dengar sampai ke pendengaran Nabi Allah Musa AS. Kalaulah kita fikir buat apa nak buat kan? Dah dengar orang bersin biarkanlah kita pun jalan lah. Tapi Nabi Allah Musa AS sebab dia tahu doa ni besar penerimaan dia. Nabi Allah Musa cari orang yang bersin ni di tengah lautan. Pakcik, lautan ni tak ada simpang tiga tau. Laut ni tak ada simpang empat. Tak ada rumah, tak ada traffic light. Betul tak? Apa hal nak pergi cari nak cari orang bersin dekat tengah lautan? Tapi sebab Nabi Allah Musa AS faham macam mana ijabah penerimaan doa ini, maka dia tak tinggalkan. Jadi lepas ni kalau dengar orang bersin, acum. Kalau dia tak tahu, paksa dia. Suruh dia sebut Alhamdulillah. Oi, cakap dia cakap dia cakap je alhamdulillah, maka kita doakan dia. Yarhamkallah. Ha, moga-moga Allah merahmati engkau. Kemudian dia pun mendoakan kita. Yahdikumullah wa yasluhu balakum. Ba Cuba buatlah, eh? Boleh insya-Allah. Eh? jadi inilah yang kelima iaitu hak antara muslim dengan muslim yang lain yang hari ini telah ditinggalkan oleh ramai orang Islam. Ha, bukan seorang dua orang tapi boleh kata 98% orang Islam telah tinggalkan benda ni walhal benda ni disebutkan di antara hak muslim dengan muslim yang lain adapun di antara hak yang lain di antara hak muslim dengan muslim yang lain adalah mendoakan seseorang bila mana dia minta doa satu sifat yang kita kena tanam dalam diri sebagai seorang Islam ni jangan sombong untuk minta doa daripada orang lain. Saya tak kenal pun pak cik. Ha, saya tak tahu pun pak cik belajar mana, pak cik kerja apa, macam mana ibadat pak cik, saya tak tahu. Tapi jangan pandang tu semua. Kita kena belajar untuk merendahkan diri dan minta doa daripada orang Islam yang lain. Walaupun kita tak kenal siapa dia. Walaupun kita tak tahu apakah dia, dia belajar mana, dia kerja apa, macam mana ibadat dia. Tapi biasakan sifat minta doa daripada orang Islam. Jadi kalau jumpa kawan-kawan, iman, -kawan, doakan anak. Eh? entah doakan anak lah. Allah Ta'ala reba dunia akhirat. kita pula jumpa orang lain. Eh Ali, doakan saya. Eh? Ha, supaya Allah Taala ampunkan dosa saya kan ha, jangan jangan rasa Ish, dia ni macam tak boleh go ni ha apalah nak minta doa dekat dia kan ha jangan ada perasaan ni buruk sangka ni membinasakan ibadat ha, jadi kena ada sifat untuk sentiasa minta doa daripada orang orang lain kemudian lagi di antara hak muslim kepada muslim yang lain adalah memberi nasihat bila mana dia minta nasihat walaupun kita tahu kita macam hantu raya tapi kita jangan kedekut nasihat contoh aman saya ni tengah dalam keadaan yang tak baik boleh tak nasihatkan saya kita pula konon-konon nak tawaduk kan tawaduk ni bagus tapi kita konon-konon nak tawaduk jadi kita pun cakap tak bolehlah. Aa, saya pun tak betul sangat aa, Ini tak betul sebenarnya aa, Bukan tak betul sangat, ini tak betulnya aa, Cara yang betul Bila mana datang orang Orang muda ke, orang berumur ke Kalau dia kata aa, Contohlah, aman Nasihatkan saya aa, Jadi kita pun nasihatkanlah berkadar dengan apa yang kita tahu aa, Contoh kita cakap Hidup ni kalau nak Allah ridha Jaga solat aa, Itu pun nasihat jadi belajar untuk beri nasihat kepada orang lain bila mana orang minta. dengan nasihat yang baik-baik. jangan pula kita pergi kita pergi sebut benda yang tak sepatutnya kan. contoh, contoh. Ada orang sifat dia bila dia minta nasihat, ha, dia rasa ni macam peluang. Peluang apa? Peluang dia nak sesah orang tu. Jadi dia pun cakap, itulah kau. Entah ni saya dah cakap dah. Entah ni jangan perangai macam ni. Entah ni adalah hantu. Wah, janganlah macam tu kan. Tak boleh. Manusia ni hati dia akan lain gulung. Hati dia akan lembut bila mana dipujuk rayu. Sebab itu hari ini agama dia datang dalam keadaan pujuk rayu. Apa pujuk rayu? Kita kena cakap baik-baik. Entah ni orang baik. Entah sabar sedikit. Allah Ta'ala uji entah. Allah Ta'ala tengah tengok entah. Entah sabar. Ha, ini pujuk rayu. Jadi nasihatkan orang ni, nasihatkan dalam keadaan pujuk rayu. Dalam keadaan sakinah, ketenangan. Ha, jadi inilah di antara hak Muslim dengan Muslim yang lain. Jadi mudah-mudahan kita boleh tunaikan seluruh hak Muslim dengan Muslim yang lain ini dengan baik. Kalaulah kita tak ada keuzuran untuk menunaikan hak ini, maka kita takut di hari akhirat nanti Allah Taala akan jadikan mereka ini asbab untuk tuntut kita di hari akhirat. Kemudian yang keduanya pula hadis yang akan kita baca iaitu hadis berkenaan tentang sebaik-baik manusia. Ibu dan ayah yang diramati Allah taala kebanyakan hampir seluruh daripada para ulama kalau kita tanya kepada dia apakah definisi manusia yang terbaik. maka tidak ada perkara yang lain melainkan satu perkara je. Manusia yang paling baik ni bukanlah bila mana dia ada harta yang banyak. Tidak. Manusia paling baik ni bukanlah bila mana dia ada pangkat yang tinggi. Bukan. Manusia yang paling baik bukanlah bila mana dia masyhur. Kita pun nak kena dengar cakap dia. Bukan. Tetapi manusia yang paling baik yang diiktiraf oleh Allah Ta'ala adalah manusia yang mana kata baginda Rasulullah SAW khiyarukum ahasinukum akhlakan iaitu manusia yang paling baik sekali akhlak dia mulianya akhlak ni ahli ilmu membuat perbandingan antara orang berilmu dengan orang yang berakhlak manakah yang lebih ertifak yang lebih tinggi darjat dia jadi bila diselidik, selidik, selidik, Ha, bila dikaji-kaji, rupanya antara manusia ni, walaupun dia ni ahli ilmu, alim kibar, ha, maknanya alim kadir, orang alim betul. Contohlah, ilmu dia macam mufti sekalipun. Tapi kalau akhlak dia tak baik, maka hakikatnya orang berilmu ni tak ada, tak ada apa. Tapi kalau ada seorang ahli maksiat, walaupun dia ahli maksiat, Walaupun dia hantu raya, walaupun dia sampah masyarakat ke, tapi kalau akhlak dia baik, maka dia jauh lebih mulia lagi daripada daripada ahli ilmu tersebut. Ini tak dapat dinafikan. Sebab itu, ibu dan ayah yang dimanca Allah SWT, Nabi Muhammad SAW dihantar pertama sekali kepada Nabi dihantar untuk seluruh umat. Ha, tetapi Nabi diletakkan dahulu di Arab untuk masyarakat Arab. Sebab kerana masyarakat Arab ni bukan tak pandai. Ha, bukan tak kaya. Mereka kaya. Mereka pandai. Tapi kerana apa mereka diletak di dalam masyarakat Arab? Kerana su'ul khuluk. Kerana buruk adabnya. Kerana buruk akhlaknya. Jadi bila mana buruk akhlak ini... Maka Allah subhanahu wa ta'ala telah tunjukkan Allah hantar manusia yang paling terbaik Untuk manusia yang paling buruk pada ketika itu Iaitu orang Arab Buruknya akhlak orang Arab ni Sehinggakan kerajaan yang besar pada waktu tersebut Iaitu Rom dan Parsi Rom dan Parsi ni kalau hari ini macam Amerika dengan Rusia Kerajaan paling besar Rom dan Parsi pun tak berkeinginan untuk menawan masyarakat Arab. Sebab apa? Sebab suul adab. Adabnya buruk, akhlaknya pun buruk. Punya buruklah akhlak mereka ni sampaikan satu tahap. Kalau kita lihat dalam kehidupan mereka, contohlah hari ini kalau kita tengok orang musyrikin, kalau mereka minum khamar, mereka minum khamar dalam gelas, betul tak? Tapi orang Arab dahulu, kalau dia minum khamar, dia minum arak, dia minum di dalam tengkorak manusia. Buruknya akhlak orang Arab pada ketika sebelum baginda Rasulullah S.A.W. Ada. Minum khamar dalam tengkorak ma manusia. Buruknya akhlak masyarakat Arab pada waktu tersebut. Kalau hari ini orang kita pergi berjudi, dia pergi kedai nombor kan. Kalau orang-orang Melayu kita ni lah, ada sebahagian lah. Tak pun sekarang dah moden. Ha, sekarang dia boleh pakai judi online. Ha. Subhanallah. Allahumma fadna wa iyyakum. Moga Allah lindung keluarga saya, lindung keluarga ibu dan abah daripada perkara-perkara ini. Amin ya rabbal alamin. Jadi hari ini kalau orang-orang nak berjudi, ah ha, itulah alat-alat judi dia. Tapi kalau masyarakat Arab dahulu, kalau dia nak berjudi sampai terpaksa mengorbankan wanita yang bunting. Macam mana dia buat? Dia nampak seorang perempuan yang tengah bunting, tengah mengandung. Tujuh bulan, lapan bulan. Maka dia pun kata dengan kawan dia, Okey man, entah rasa dalam perut tu lelaki ke perempuan. Ha, jadi kawan dia pun cakap, saya rasa lelaki. Okey. Lima ratus rial. Ha, contohlah, lima ratus dirham lah. Okey, entah rasa, saya rasa perempuan. Okey, lima ratus dirham lagi. Maknanya dah jadi seribu dirham. Jadi apa dia buat? Dia tangkap itu perempuan, dia belah perutnya hidup-hidup, dia tengok bayi tu laki ke perempuan. Kalau laki, kawan tu menang. Kalau perempuan, dia menang. Kemudian perempuan yang telah dibelah perutnya hidup-hidup tu ditinggalkan begitu sahaja sehingga mati. Nah, ini tahap tahap berjudi masyarakat Arab dahulu pada ketika sebelum datangnya hidayah yang dibawa oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Teruk tak akhlak mereka? Teruk. Ha. Ha? ha. Jadi permasalahannya ha. Memang tak dapat dinafikan Orang Arab ni ha, Kalau tuan-tuan nak tahulah ha, Ini mungkin pengalaman lah Saya cakap atas dasar pengalaman Saya duduk di sana 7-8 tahun kan ha, Jadi pengalaman saya lah Satu tabiat orang Arab yang sampai sekarang ni Akhlak mereka ni Ah ha, ini mungkin yang tak belajar agama lah. Ha, kalau yang belajar agama bagus. Ha, ini yang tak belajar agama ni sifat mereka ni mereka ada satu sifat sifat tuan. Ha, orang Arab ni dia ada satu sifat sifat tuan. Ha, kalau tak percaya kita pergi negara Arab kan, cleaner akan ha, cleaner kan. Ha, padahal kalau kita tengok cleaner kan Manalah ada hak dia nak marah kita betul tak? Kita ni customer kan, tapi cleaner ni boleh marah kita. Sebab apa? Sebab dia ada sifat tuan. Orang Arab ni dia suka jadi tuan. Sebab tu kalau tuan-tuan tengok orang Arab yang datang ke Malaysia ni dia ada sifat tuan. Faham tak? Itu memang perangai mereka. Tapi ni yang tak belajar ilmu agama lah. Kalau yang belajar ilmu agama orang baik, masya Allah. Jadi memang benar tak dapat dinafikan. Macam abang cakap memang benar tak dapat dinafikan. Saya membesar dengan mereka. Jadi saya tengok persekitaran mereka. Kalau yang tak belajar ilmu ni memang sampai hari ni... ...itu sifat mereka lah. Jadi mudah-mudahan Allah Ta'ala jadikan kita lah... ...di antara orang-orang yang tergolong daripada akhlak yang baik. Kemudiannya lagi, kalau kita lihat... ...akhlak inilah cara kayu ukur perbezaan martabat seseorang. Bukan kita nak membeza-bezakan manusia dengan manusia yang lain... Tetapi akhlak ini dia boleh membezakan aa, martabat di antara manusia ni dengan manusia yang lain. Bagaimana kalau kita lihat hari ini, seseorang yang akhlak yang bagus maka lebih disenangi oleh orang ramai walaupun dia tak ada ilmu. Tetapi ada orang ada ilmu banyak, ada orang lebih kaya, ada orang lebih masyhur, ada orang lebih berpangkat. Tetapi bila mana dia tak ada akhlak yang bagus, maka dia di hadapan mata manusia seumpama tak ada apa-apa. Orang tengok dia macam tak ada apa-apa. Tetapi kalau ada seseorang ni walaupun dia miskin, walaupun dia tak handsome, walaupun dia tak ada ilmu, tetapi akhlaknya bagus, ha, maka orang ini hakikatnya dia mulia di sisi Allah Taala. Walaupun dia tak ada kebendaan. Jadi sebab itu hari ini nak kena faham apakah maksud akhlak. Kalau orang tanya akhlak ni apa? Selain daripada akhlak ni masuk dia tingkah laku kita, akhlak ni seumpama kalau mula nak mudah nak faham, akhlak ni adalah adab yang baik. Adab ni apa? Adab ni dalam bahasa Arab disebut ba' kullasyai fi makani. Yaitu meletakkan sesuatu tempat pada tempatnya. Contoh, masa makan. Masa makan, kita makan sungguh-sungguh. Tapi hari ini ada orang masa makan dia buat apa? Dia sibuk main telefon, betul tak? Ha, masa makan letak handphone kat sebelah macam ni kan. Ha oh, tengah makan ni. Ha, depan rezeki ni tengah makan. Tapi tengok handphone. Ha, jadi ini maksudnya orang ni tak ada akhlak. Masa uh, tengah bersukan. Ha contohlah dekat padang kan. Ha, masa tengah bersukan dia pun sama sibuk Contohlah orang tengah bersukan dekat padang Dia sama sibuk nak meniaga tengah padang ha, Ini maksudnya dia tak ada akhlak sebagai seorang peniaga Jadi akhlak ni Meletakkan sesuatu tempat pada tempatnya Contoh majlis ilmu Dalam majlis ilmu Kita tawaju betul tak? Tapi dalam majlis ilmu ha, Dia buat benda yang sia-sia Cerita tentang keduniaan Maka maksudnya orang ni Tak meletakkan sesuatu perkara pada tempatnya mak bapa adalah martabat manusia yang paling tinggi untuk kita. Jadi kita nak kena hormat dia. Tapi ini anak tak hormat mak bapa dia. Dia tak letakkan mak bapa dia di martabat yang tinggi. Maka ini maksud dia apa? Maksudnya dia tak ada akhlak. Jadi akhlak ni meletakkan sesuatu perkara pada tempatnya. Jadi kalau kita berjaya meletakkan sesuatu perkara pada tempatnya, maka hakikatnya kita tergolong daripada golongan akhlak yang baik. Ha, jadi mudah-mudahan Ya, Makcik Apa? Okey Okey, okay. oh, okay, okay, baik-baik Okey Okey, okay, tu kejap lagi kita jawab, okey Okey, baik ha, Jadi sebab tu hari ni letakkan diri kita Di dalam tempat yang sepatutnya kalau waktu solat, kita waktu solat. Ha, kalau waktu kita makan, maka kita makan. Ha, jadi inilah dua hadis yang kita baca pada malam ini. Dan hadis yang berkenaan tentang akhlak ni tak boleh dinafikan. Sebab apa? Sebab hadis ni adalah hadis yang sahih, riwayat Al-Imam Bukhari dan Imam Muslim. radhiyallahu anhum. Jadi mudah-mudahan apa yang kita dengar ini dapat kita amalkan dan kita sampaikan. Jadi sebelum kita nak tutup majlis kita, menjawab tentang apa soalan yang ditanyakan, Makcik. Ha, itu tentang forex kan ha, Zaman sekarang cik, Dia ada satu money changer yang canggih tau ha, Money changer canggih ni Forex ni dia ada dua keadaan Satu forex exchange ha, Yang tukar duit tu Sorof Kalau orang Arab panggil sorof Sorof ni tempat tukar duit ha, Kita nak duit real Kita pakai duit Malaysia kan ha, Itu tak ada masalah Tapi yang menjadi perbahasan hari ini Iaitu forex yang di dalam apps ni ha, Kalau kita buka ada MT4 lah, MT5 kan ha, Saya personal lah, saya personal Sebelum saya ha, nak cakap tentang benda ni Saya kena belajar benda ni lah Maknanya saya nak kena tahu apakah cara dia ha, Macam mana dikatakan haram ha, Jadi sebab apa dikatakan haram ha, Di antara sebabnya CFD lah ha, CFD tu apa, ha, saya nak terangkan pun Ha, dia punya intisari tu agak susah sikit tapi saya boleh bagi tahu forex ni dia haram bila mana dia ada tiga unsur ni. Unsur yang pertama bila mana dia ada dia ada unsur gharar, judi ha, judilah. Ha. jadi judi ni kenapa disebutkan judi? Kerana kalau kita tengok dalam forex ni uh, CFD ni gandaan dia ni dia ada satu benda yang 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 tiris. benda tu seumpama tak dilihat kejujuran dia di dalam dagangan mata wang ni. jadi sebab tu forex ni dipanggil judi. dilihat sebagai judi. Dia macam dia macam gambling. tapi ada orang pandai pak cik. Dia bahas kat kita, dia kata ustaz, tapi saya belajar. saya belajar market structure. Aa, saya belajar untuk baca chat. Ha, chat ni dia punya graf tu lah. Aa, saya belajar untuk ekonomi dunia. Aa, dia sebenarnya macam ni. Mudah dia macam kita meniaga. Hari ni kalau kita meniaga, saya jual dekat Pak Cik RM50. Kan? Jadi saya pun dapat RM50. Jelas. Betul tak? Aa, tapi hari ni benda ni tak jelas. Dia didagangkan macam ni, tapi dia tak tahu sampai tahap mana dia akan dapat keuntungan dia. Jadi dia tak jelas. Dia macam mempertaruhkan. Faham tak? Contoh saya letak dekat dalam tu lima puluh ribu. Tapi saya pun tak tahu lima puluh ribu ni boleh hit sampai mana. Maknanya dia tak jelas. Dia macam, dia bukan tawakal eh. Dia macam berserah aja. Faham tak? Sebab tu hari ni kebanyakan ulama dia pandang forex ni lebih ke arah, lebih ke arah judilah. Itu yang pertama. Bila dia ada unsur gharar. Yang kedua, bila dia ada unsur khianat. Ha, khianat ni tak jujur lah. Baru-baru ha, ni ada satu company besar. Ha, Forex punya company. Orang dah letak duit, tiba-tiba dia tutup company dia. Habis macam mana orang yang ada duit dalam tu? Betul tak? Ha, jadi benda ni yang membuatkan dia lebih dilihat. Tidak ada muamalat yang sahih. Ha, muamalat yang jelas. Kemudian lagi, aa... Selain daripada khianat yang ketiga bila mana benda ni tak amanah. Ha, bab bab tentang pecah amanah ni kalau dalam bab ni ha, macam-macam caralah manusia kan yang scam dan sebagainya. Ha, jadi sebab tu kebanyakan ulama pandang benda ni lebih ke arah ke arah haramlah. Ah ha, dan yang dan yang kebiasaan kalau ditanya kepada orang-orang alim ni ha, tentang benda ni ha, bagi mereka sebab apa benda ni dilihat haram. Sebab benda ni dia tak ada unsur-unsur hakiki. Ha, contoh, kalau kita beli saham, saham ni dia dikira unsur hakiki. Sebab dia ada part di dalam company yang dia beli. Tapi kalau forex ni, dia tak ada unsur hakiki. Ha, dia tak ada barang, dia tak ada jirim, dia tak ada benda. Kita tak nampak. Kalau orang kata, oh Ustaz, habis kalau orang beli bitcoin... Bitcoin ni dia ada unsur hakiki ha, Yang dalam wallet tu ha, Itu unsur hakiki dia ha, Dia ada barang Dia macam beli tanah ha, Beli harga RM50 Tanah naik harga RM100,000 ha, Jual harga RM100,000 Jadi sepanjang tu semua kita punya untung ha, Tapi kalau forex ni dia tak ada benda tu Dia tak ada jirim Dia tak ada Dia tak ada barang ha, Jadi sebab tu lah benda tu Dipandang haram Oleh kebanyakan para ulama' Saya bercakap ni bukan atas dasar saya Tapi berdasarkan pandangan-pandangan orang-orang alim kita Jadi mudah-mudahan Allah jauhkanlah kita daripada benda-benda yang haram Amin ya Rabban Alamin. Dia nak kaya ni banyak cara lagi kan Jadi kalau boleh usahakanlah cara yang tak ada unsur haram Ataupun syubha Yang diragui tentang unsur-unsur hukum dia Kita pun macam tak pasti Haram ke halal kan Aa, jadi kata Nabi fatatrukuha ha. maka lebih baik kamu tinggalkan benda tersebut. Ya. Yeah. Hmm. Hmm. Yelah. tapi kenapa dia tak buat kan satu kalau yang saya faham bang eh tentang benda ni dia sebenarnya market structure ni dia bergantung kepada hype uh, hype ni maksudnya orang keliling naik-naikkan benda ni contoh kalau contohlah kalau orang beli Pakcik-pakcik uh, kalau tak faham paji uh, dengar aje sebab benda ni apa anak-anak muda punya ni contoh kalau macam contoh macam orang beli shitcoin. Shitcoin ni iaitu coin-coin yang tak ada harga. Tapi bila dihype hype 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 kan, orang duk gempak-gempak kan, maka benda tu boleh dijual. Jadi hari ni kenapa kita punya persekitaran kita kan, tempatan kita punya bank ni apa semua kenapa dia tak buat? Dia tak ada kuasa untuk menghypekan benda tu. Jadi user dia akan limit. Dia tak boleh pergi sampai worldwide. Ha, itu kelemahan. Ha, ada juga orang Melayu sebelum ni dia cuba nak buat coin. Tapi tak ada sambutan. Ha, jadi sebab tu, ialah eh itu mungkin kelemahan orang Islam kita lah. Ha, orang Islam kita tak ada yang expose diri ke arah tu. Ha, benda ni lebih banyak dipegang oleh orang, -orang non-Muslim lah sebenarnya. Ha, jadi itulah sebab dia hari ini ha, boleh guna tapi kena hati-hati. Ha, kena tengok dulu macam mana unsur hukum yang tepat lah di dalam masalah ni. Okay? Wallahualam. Jadi kita baca doa sedikit kemudian kita tangguh majlis kita. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allah bakhtim alaina ya Allah bi husnil khatimah wa la takhtim alaina ya Allah bi su'il khatimah. Ya Allah Tuhan kami dengan keberkatan majlis ilmu ini maka ampunkanlah dosa kami ya Allah. Redailah kami dunia dan akhirat ya Allah. Berkatilah ilmu-ilmu kami ya Allah. Ya Allah Tuhan kami, seandainya di antara kami ada yang sedang sakit, maka berilah kesembuhan kepada mereka. Kalau ada yang sedang sedih, maka gembirakan mereka. Kalau ada yang sedang sempit dihimpit hutang, maka permudahkanlah urusan hutang mereka, Ya Allah. Kalau ada di antara ahli keluarga kami yang sedang susah di dalam kubur, maka permudahkanlah urusan mereka di dalam kubur mereka. Kumpulkanlah mereka bersama dengan orang-orang yang beriman. Ya Allah Tuhan kami lindungilah kami daripada fitnah-fitnah dunia ya Allah. Jauhkanlah kami daripada maksiat-maksiat dunia ya Allah. Dekatkanlah kami kepada keredaan kepada Engkau ya Allah. Ridailah kami di dunia dan di akhirat ya Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallallahu ala sayidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi baraka wasallam. Subhana rabbika amma yasifun. Wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Jadi yang baik daripada Allah Taala yang buruk daripada kesilapan saya sendiri. Kita jumpa lagi pada masa yang akan datang. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.